Malaysia masih melakukan kajian dan penyelidikan menyeluruh untuk pembinaan loji kuasa nuklear sebagai alternatif baharu sumber tenaga. Justru pembangunan loji nuklear tidak akan dimulakan sehingga 2030 dan dalam tempoh itu bekalan tenaga masih mencukupi selain terdapat lebihan rizab elektrik sebanyak 28%. Laporannya bersama wartawan Yunus Sabri. Berdasarkan rancangan tenaga di Malaysia untuk tempoh 13 tahun akan datang, bekalan masih dikuasai sumber daripada arang batu, gas asli dan hidro. Menurut Ketua Setiausaha Kementerian Tenaga, Teknologi Hijau dan Air, Datuk Seri Dr. Zaini Ujang, negara juga akan berusaha meningkatkan penggunaan tenaga boleh diperbaharui seperti solar dan biomas. Rancangan kita telah memastikan bahawa campuran tenaga yang ada di Malaysia ini membolehkan kita menghadapi apa saja situasi ekonomi ataupun keselamatan di pelbagai pelosok dunia, sebab kita mendapatkan bahan-bahan sumber tenaga kita daripada pelbagai negara selain daripada bahan dalam negara kita. Beliau mengetuai program lautan kerja pemahaman awam mengenai tenaga nuklear selama 6 hari atas jemputan Pusat Kerjasama Antarabangsa JAIF Forum Industri Atom Jepun JICC. 25 delegasi termasuk wakil Kementerian Sains, Teknologi dan Inovasi, Kementerian Kesihatan, Kementerian Pendidikan dan Unit Perancang Ekonomi terlibat dengan tumpuan terhadap aspek baharu keselamatan dan program pemahaman awam loji nuklear. Tragedi tsunami pada Mac 2011 menyebabkan bekalan elektrik terputus dan operasi menyejukkan reaktor di loji Fukushima terhenti, seterusnya menyebabkan kesan radiasi sehingga memaksa 100,000 penduduk dipindahkan. Kesemua operasi loji nuklear turut digantung dan memberi kesan besar kepada sumber tenaga elektrik di Jepun. We have to stop all nuclear power station. Actually, the 30% of the electricity was produced by nuclear power station, and we have to change to from nuclear power to the thermal power, coal burning, liquid energy burning gas turbine, and it costs very much. The electricity tariff increased very much. Keprihatinan kerajaan Jepun memastikan keselamatan tahap tinggi menyaksikan hanya 3 loji dibenar beroperasi daripada keseluruhan 42 loji, iaitu sebuah loji di Kashiwazaki Kariwa dan 2 di loji Ikata, Kepulauan Shikoku. Atas faktor itu, pembinaan loji di Malaysia juga memerlukan penelitian menyeluruh dalam tempoh masa panjang selaras rancangan sedia ada. Seperti yang di apa yang tercatat dalam rancangan Malaysia ke-11, kita akan meneruskan usaha kita untuk communicate dengan public dan juga untuk supaya undang-undang yang baru dapat dibentang di parlimen. Awal bulan ini, penilaian 3 fasa oleh Agensi Tenaga Atom Antarabangsa memuktamadkan bahawa Malaysia sudah bersedia sepenuhnya dan sudah membangunkan asas pengetahuan baik untuk membuat keputusan membina loji nuklear. Tidak dinafikan Malaysia perlu meneroka sumber baru seperti tenaga nuklear bagi mengurangkan kebergantungan kepada bahan api fosil dan tenaga hidro sedia ada. Namun, ia perlu dilakukan secara berhati-hati agar dapat mengurangkan impak terhadap alam sekitar dan risiko keselamatan. Laporan Yunus Sabri bersama juru kamera Muhawim Ahmad dari Tokyo, Jepun untuk RTM.